Buang pula. Mino. Habiskan susu dulu. Mino. Kalau makan nasi tuh, jangan diganggu moni itu, moni. Nah, nih nih. Itu pertama, itu pertama. Sembarangan. Mino paling suka dengan nasi. Mana ni?
Nah, ini. Susu nih. Mino, Mino. Aha. Hei, hei. Mino. Sini, hei. Gelut aja. Iya. Hah? Gelut-gelut aja mon itu. No. Iya. Gelut aja sama mon itu. Sini, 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 sini. Mina, Mina. Ui. Lompat. Lompat, Mina. Where's Mina? Mina, Mina, sini Mina. Mina, jangan. Mina, jangan. Mina, sini, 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 sini. Mina, sini. Ah, tengoklah mulutnya tu Mina tu. Mina. Mina sini. Eh. Sini. Sini. Susu ni, susu ni ha. Mana ni? Ini ha. Susu ni. Mina, Mina. Mina, Mina. Hilang, kabur dia. Kabur mon itu. Kabur. Kabur. Ingat ha. Kabur mon ini kan. Sini, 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 sini. Sini, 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 sini. Sini, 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 sini. Eh, sini. Sini. Udah sana, oke. Ah, mau hilang lah. Gigi dah. Gigi dah udah. Sini. Sini.